Okay, one. Okay, Yishang, Yishang. Kita goda lagi sekali. Terima kasih sudah klik video ni. Jangan lupa guys, klik butang subscribe. Bila dah subscribe, buat aku bersemangat upload video hampir setiap hari. Klik je guys, sebab sangat percuma, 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 percuma guys. Selamat menonton. Okay, one. Okay, Yishang, Yishang. Kita goda. Oh, dia macam ni je. Tiga ni je lah. Ni je ni. Kita rasa. Macam mana? Isi dia apa ni? Hijau-hijau ni apa dia? Keragi. Apa dia tadi? Keladi. Ini keladi. Ha? Kuning, hijau, putih, merah. Ha. Kuning apa dia? Ini kuning, hijau, merah. Ini keladi. So, keladi. Ha. Ini timun. Timun. Halia. Halia pun ada. Gingga. Halia merah, halia putih. Oh, halia. Keropok. Siap. Keropok. Oh, keropok pun ada. Ada. Krepek? Bawang putih. Bawang putih. Ini satu ani salmon. Oh, salmon. Ikan salmon eh. Tak pasal Yishang ni harga dia mahal. Ha, jangan nak demand murah je. Ini keropok. Keropok. Ada bijan. Lagi? Ini papaya. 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 Ada bijan, ada kacang. Madu. Ada madu. Madu kena lebih, siapa yang nak bermadu? Lepas tu minyak. Lepas tu yang ni minyak bawang lah. Lepas tu kacang, bau, makan. Oh, macam tadi je lah. Kita makan. Okay, sempena Chinese New Year tahun ni, kita dah Yishang dulu. So, lambatnya macam mana? Siapa nak datang restoran sini? Siapa yang nak boleh datang ke restoran Haslinda Sim Abdullah di Bandar Baru Bangi sebelah Muaz. Promote Muaz lah pula. Dia ni sebelum nak masuk Bangi Central tu masuk sini dulu. Kena isi perut kenyang-kenyang baru boleh shopping kat Bangi Central, kan? Okey. Rupanya ini first time makan Yishang ni. Rupanya sedap Yishang ni kan. Rasa. Apa halia? Halia rasa sikit. Ada keropok. Ada lemak-lemak sikit. Ini tak ada Ajinomoto kan? Ha, kita tak menggunakan Ajinomoto. Oh. Ini first time makan Yishang ni. Spicy. Ha, walaupun ada lada putih dia tak spicy dia. Tak podeh. Walaupun ada lada ni kan, biasanya ai tak makan lada-lada ni. Ini boleh makan lah, tak pedas. Warna dia pun menarik. Sebab tak Yishang ni mahal tu kan? Saya lambat tadi tu. Ya. Ya tu. Dah makan ni.